Kita mulakan dengan kategori kemas kids top host kategori lelaki. Top host kategori lelaki. Mohd Yaakob Ahmad Farouk, Selangor. Karen anak lelaki Sudir, Johor. Dan Riz Al-Fatih Sarizal, Melaka. Tempat ketiga jatuh kepada Caran anak lelaki Sudir daripada Johor. Baiklah, tempat ketiga akan membawa pulang piala iringan Sidil, Mark Tag dan wang tunai bernilai RM200, beg jenama Smiga, set bantuan PDBR online, hadiah sumbangan rakan strategik iaitu buku dari Dewan Bahasa Pustaka, susu tepung dari Dash Lady, ubat gigi daripada Al Faiz serta susu kotak pelbagai perisa dari Farm Fresh. Tahniah diucapkan kepada adik Caran anak lelaki Sudir daripada negeri Johor. Baiklah, kita akan umumkan Johan terlebih dahulu. Okay, secara automatik, yang tidak disebutkan itu adalah tempat yang kedua. Naib Johan. Okey, terus. Baiklah. Tempat pertama, Johan bagi kemas kit top host kategori lelaki. Jatuh kepada adik Rizq Al-Fatih bin Sarizal dari Melaka. Dan dijemput kepada tempat yang kedua, kit top host kategori lelaki, iaitu adik Mohd Yaakob bin Ahmad Farouk dari Negeri Selangor. Merah kuning lambang kebanggaan. Baiklah, adik Yaakob akan membawa pulang piala iringan sijil, mocek, wang tunai bernilai RM500, beg Smiga, set bantuan PDPR online, hadiah sumbangan rakan strategik, buku Dewan Bahasa dan Pustaka, susu tepung Dash Lady, ubat gigi dari Al Hafiz Holding, susu tepung pelbagai perisa dari Farm Fresh. Tahniah diucapkan kepada adik Yaakob. Sekali melangkah buktikan kemampuan. Merah kuning keberanian. Dan dipersilakan tempat pertama kemas kit top host dari negeri Melaka, adik Riz Al-Fatih bin Sarizal. Johan menerima piala ingan, sijil, mock check, wang tunai bernilai RM500, beg Smiggle, set bantuan PDPR online, hadiah sumbangan rakan strategik dari Dewan Bahasa Pustaka, Dutch Lady, Al Faiz Holding dan juga Farm Fresh. Tahniah adik Riz Al-Fatih. Berikan tepukan kepada adik Al-Fatih dari negeri Melaka.